tanya aku nak share hari ni berkenaan dengan tomostat dan juga uh, review spec 63mm yang aku buat dekat PPG Motorwork ni selepas aku dah guna lama jugalah okey okey kita share dulu berkenaan dengan tomostat okey actually tomostat yang aku guna ni aku dah bypass ya eh. aku tak guna tomostat yang tak bypass lagi So aku akan share lah apa advantage dan disadvantage kita guna kita bypass thermostat ni berbanding kita tak bypass. Okey. Aku cerita dulu berkenaan dengan kalau kita tak bypass thermostat. Okey, kalau kita tak bypass thermostat yang pertama kebaikan dia adalah korang punya motor akan sentiasa rasa power. Ah, ha akan sentiasa rasa power Memang power lah Daripada eh, tak kira suhu apa saja pun Ataupun kau bawa waktu hujan ke Waktu malam ke kan Waktu mendung ke Motor korang akan sentiasa rasa power Memang akan sentiasa rasa power Okay Itu yang pertama Aa, Dia punya kebaikan Dia punya keburukan dia ada dua Kalau korang guna Baik apa Korang guna thermostat Yang pertama harga dia mahal ialah thermostat dia lebih mahal berbanding dengan kita bypass dia punya barang thermostat tu lebih mahal yang kedua bila dia thermostat ni dia ada suhu tertentu tau dia baru enjin ataupun waru dia punya air tu akan running ke seluruh enjin dia ada suhu contoh 90 darjah Celsius baru dia akan buka dan air akan pergi ke seluruh enjin secara meluru, menyeluruh lah. ha okey dan apa kebaikan kita guna thermostat? Kebaikan dia adalah itu adalah satu teknologi. Ah ha, itu pendapat aku ah itu kebaikan dia. Okey. So setelah aku cover bab thermostat, yang kedua aku nak share pula pasal bila kita bypass thermostat. Apa kebaikan dan keburukan dia? Kebaikan dia adalah kita punya alatan bypass ni lebih murah ataupun lebih senang untuk kita selenggara lah lebih murah lah kalau korang cari top mustard dengan aa, kita punya kit untuk bypass ni kit bypass ni lagi murah banyak berapa ringgit je kita boleh dapat Okay tu yang pertama dia lebih murah yang kedua dia mengurangkan enjin korang untuk jam panas tu Dia mengurangkan risiko tu Maknanya kalau korang set CR tinggi-tinggi Spek besar-besar dia lebih selamat lah Okay ha, Itu teori dia Dan apa pula keburukan dia Bila kita bypass thermostat ni Keburukan okay, dia Ada satu lah yang aku nampak ni Engine korang Susah untuk serta-merta power Okay, cuba kalau korang ride Pada waktu mendung Kan, Enjin korang akan lemau dulu Lemau dulu mendung ke hujan ke malam ke kan Enjin korang akan rasa macam lemau Okay Sampailah kita dah ride lama sikit Dah, dah mungkin dah Sampai suhu yang sepatutnya Barulah enjin tu akan rasa powerful ha, ah, itu keburukan dia. So kalau dekat motor racing kan, kalau kau orang race motor, kau memang betul-betul kena panaskan enjin dulu lah baru ada power. Ha, tapi bila cuaca yang izinkan Contoh memang cuaca dah sedia ada panas ha, Engine keluar memang betul-betul power lah ha, Memang tak ada masalah Okay So itu keburukan bila korang bypass thermostat ni ha. So korang dapat knowledge kat situ Kalau korang nak buat spek besar-besar Kalau boleh bypass lah Itu pendapat aku lah dia boleh tak bypass Cuma korang tak boleh set CR yang tinggi-tinggi sangat lah. Mungkin boleh tapi risiko untuk korang nak lock sangat tu mungkin kurang keyakinan lah. Sebab motor sekarang kan majoriti cooling system yang utama untuk menjaga kesihatan motor. Okey. So kita tutup cerita pasal uh, thermostat. So kita cerita pula pasal spek 63mm daripada PPG Motorwork ni. So aku nak review keseluruhan enjin ni Keseluruhan enjin ni pendapat aku memang sangat sedap Memang paling sedap di antara spek-spek yang aku pernah buat sebelum ni Ok Dan Ketahanan tak mengecewakan Memang tahan Memang bunyi pun senyap enjin Setakat ni bila kita buat bunyi pun tak berapa nak bising Kata orang enjin dia, mesin dia Ok, power ada Memang power ada Top speed ada, power ada untuk speed ada, power pun ada ha, <tuh>, Macam mana tu? Maknanya power bawah sedap, power atas pun sedap ha. Walaupun aku menggunakan tayar besar eh. Boleh katakan tayar dia sangat besar ni Tayar standard R15 Korang faham kan? Eh? Tayar standard R15 ni Orang paling menyampah Kalau orang-orang nak racing-racing dia dah akan tukar dah Tapi power ada Sebab tu aku tak tukar tayar dia Sebab bila motor tayar besar ni Dia comfort ha, That's why aku tak tukar So, power ada. Top speed ada. Dan aku dyno dekat Mach 1 machine. Aku terkejut boleh dapat 26. Sebab kalau korang dyno motor korang motor standard R15 tu kan. Dekat Mach 1 machine. Dapat 15 power je selalunya. Ha, nak dapat 19 tu mimpi lah. Silap-silap bawah daripada tu. So, dyno dia memang sangat berat lah. Sebab aku dulu aku nak dyno kat Mach 1 machine ni aku takut. Sebab power dia rendah sangat lah. And, tapi sebenarnya Walaupun berat Tapi sedap Respon, torque speed semua sedap Okay Pertama, power ada And then Spoket Spoket sebenarnya sangat tak sesuai lagi Betul lah, memang kena guna 44 Sebab 45 ni still mengerang lagi Still menjerit lagi So, memang kena cari 44 Tapi aku rasa aku tak akan tukar aku 44 Aku biar je lah Janji motor ni boleh operation dengan baik. Ya ha, dah cukup lah. Ha. So. Aku tak tahu macam mana aku nak review panjang berkenaan dengan spek ni. Sebab dia spek 63. Spek yang pernah guna sebelum ni. Cuma spek ni dia lebih kepada kita refine balik pada spek-spek yang sebelum ni. Maknanya dia lebih baik daripada spek-spek yang sebelum ni. Ha, aku boleh gambarkan kalau korang up spek. Ha, 63 ni korang akan boleh follow to lah orang kata boleh follow okey korang boleh ikut to korang boleh cucuk-cucuk to -cucuk tapi nak tapau tu aku tak pasti ah boleh tapau ke tak tapi boleh follow to fight 250 korang boleh follow dengan hanya dengan spek 63 mm engine bawah standard ha. korang boleh ikut okey So kalau korang nak buat Korang boleh roger PPG Motorwork Bandar Baru Sungai Buaya Nanti aku letakkan nombor dekat description So kalau korang ada sebarang pertanyaan Korang boleh tanya Berkenaan dengan spek dan sebagainya Tanya aku ataupun tanya dia lah Kalau korang nak buat motor korang boleh direct tanya dia lah Tapi kalau korang nak tanya pendapat Nak buat spek macam mana-macam Korang boleh tanya aku aa, InsyaAllah aku akan boleh bagi pandangan Yang korang perlukan lah berdasarkan pengalaman aku okey so itu saja share daripada aku Aa, terima kasih sebab menonton Aa, dan minta maaf sebab sekarang ni aku kurang buat konten sebab aku terlalu sibuk nanti aku akan cuba luangkan masa untuk aku buat konten korang doakan aku sihat korang doakan aku ada rezeki untuk aku terus buat konten dan terus berkecimpung dalam dunia YouTube ni ya yeah? Okey, kita jumpa di lain hari di lain waktu. Assalamualaikum